Mereka semakin Raya. Hi guys, aku Bert. Danny, kita orang Raya. Aku Ami. Baru kan? So hari malam ni dah malam Raya. So malam ni kita nak cucuk sate. So besok kita orang nak buat kenduri Raya. Kenduri Raya. Bising lah dia punya lens. Burger during first day right, is hit differently. Aku dah layu yang tidur ni, aduh Nabi. Budak punya bau. Mari, mari. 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 Hello everyone. What's up guys? So what's up? So today we want to wish yes all Muslim around the world. Yeah. Everyone together on. Together. Selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya orang kampung. Mesra, miskin dan kaya selama sahaja. Ulurkan tangan berjabat mesra. Saling bermaaf kita bersama. Lupakan saja kita lama. Saling bermaaf kita bersama. Lupakan saja.